Satu lagi apa nak tahu tak? Menu Rahmah. Ha, yang itulah hak menteri duk umum tu. Dekat Dian Maju ni ada. Ha, tapi harga dia lain sikit. Pasal apa? Tukang masak dia tu nama Rahimah. Ha. Kita boleh kata panggil menu Rahmah lah. Ha, kan? Ha, kira lah kok mana pun tu. Ha, antam sajalah. Sampai? Lagi 1.4. 9.30 malam. 9.30 malam. Cuti? Cuti hari Jumaat selalu cuti. Oh, hari Jumaat selalu cuti. Ah, tu dengar tu. Bos besar ni. Mampu beritahu ni. Ah, tu panas-panas lagi tu. Tokyo nasi kanak Dian Maju. Jalan Gurwara. Tengok dia gelak je tu. Yang jalan sana jalan apa? Jalan Agra. Agra Road. Ah, jalan Agra Road abang dia. Ha, ni ni. Tadi beradik lah tu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni saya main mana? Dian Maju. Nasi Kandak, Jalan Gurwara, Georgetown, Penang. Ni saya main pukul apa? Pukul 4 petang. Kena baris juga. Memanglah. Nak buat macam mana? Kalau kata Maidin Maju ni, tak larilah daripada kena baris. Lapak-lapak dah ni, pukul 4. Tapi tak apalah. Ikut giliran dah. Tapi lah-lah dapat dah juga kan? Tengok saya ambil apa. Ni ni, ayam goreng. Bendi 2 dengan telur puyuh. Kuah campur. Dia kalau Dian Maju ni specialnya memanglah kuah campur tu lah. Dian Maju ni lauk dia memanglah macam-macam jenis lah. Tengok gulai ikan, gulai ayam, gulai daging, semua ada. Sotong, udang. Besar-besar pula tu. Tu tak boleh lari lah kalau nasi kandang kan. Famous pula ni. Macam apa ni? Haji. Saya benda-benda apa-apa lah. Okey, go. Bendi tu taruh telur masin. Tiga bendi tu telur masin. Lagi dua itu. Ayam dengan. Habis. Telur itu. Rebus lah kore. Ini ya, masin lah. Dua. Jangan cakap. Okey, lagi apa ni? Sayur-sayur bendi-bendi, kubis-kubis. Lagi. Kari kambing. Kambing ya lah. Oh, kambing ya. Nasi kandar dekat Jalan Agra tu. Itu abang dia. Yang ni adik dia. Mereka sama-sama belajar daripada orang tua mereka dulu. Arwah ayah mereka lah. Tapi nampaknya Dian Maju ni nampak terus-terus maju lah. Itu telur goreng. Telur goreng lagi. Sotong. Good. Mai nak rasa tengok kuah campur dia. Lama dah tak makan ni. Bismillahirrahmanirrahim.
Dia pedas dia rasa sikit-sikitnya. Manis kurang. Jadi orang yang tak suka makan manis tu memang sesuai lah main ulang makan di sini. Rempah-rempah dia berasa, dia adun semua dah elok dah. Dekat Din Maju ni hampa boleh buh, lauk apa pun tak apa. Tapi yang pentingnya kau campur. Bagi lepas campur. Yang tu yang jadi kick tu. Bila makan kau sakau aja. Panas, panas. Tengok kuah dia macam mana. Dia adun tu, dia campur tu. Yang ni yang bagi tengok-tengok nak main lagi tu. Tengok ayam goreng dia. Dia garing di luar, dalam dia lembut. Hampa tahu tak, Din Maju ni memanglah 10 tahun dah berniaga. Daripada satu kedai dia yang ujung tu, aduk bulau tu, lah ni dia buka 3 kedai. Tengok kemajuan dia tu. Saya pun memang lalu main makan sini. Tunggu panjang tadi, 1/2 jam lebih juga tu. Tapi bila kena ni, hilang letih tunggu tu. Saya nak buat kat hampa. Bila main makan dekat Din Maju, Jalan Wara ni, apa yang special? Yang special ni kuah campur dia. Lauk-lauk lain tu bagi penyedap je lah. Ayam goreng, udang goreng ke, sotong, hati ayam, daging, yang tu semua okey, boleh ambil. Tapi dia punya dia tu yang jadikan semua sekali sedap tu, yang kuah campur dia. Jadi apa tahulah lah, kalau My Din Maju ni, kuah campur dia yang special tu. Yang tu yang jadi daya tarikan dia tu. Tiap-tiap kali orang luar main pun memang nak kena. Pasal apa? Bila kena kuah campur dia tu, rasa nak main lagi. Memang sedap semua. Tu dia, tinggi tulang. Satu lagi nak abang kampar. Abang tahu tak, Din Maju, Jalan Good Wara ni ada menu irap-irap, lebih kurang apa tu, menu rahmah. Cuma harga dia lain sikit. Pasal apa? Tukang masak dia tu nama Rohimah. Kita boleh kata menu rahmah jugalah. Harga ikut lauk apa kita ambil. Kan? Boleh lah no. Apa faham-faham lah. Apa tak faham sudah lah. Duh dia, abang tengok. Nah, tinggal tulang. Habis licin. Bagi yang tahu, memang kau campur dia. Memang A lah. Jadi rumusan dia, Din Maju, Jalan Good Wara ni, memang A lah. Kuah campur dia A++ lah. Yang tu yang specialnya, yang buat bagi orang tu main ulang-ulang main. Tambah main-main duk daripada apa ni, duk jauh-jauh daripada Kuala Lumpur, Melaka apa, main Penang. Mesti cari Din Maju. Lauk pilih macam-macam tak apa, tapi kuah campur dia yang special. Kenangan TO sama memang A lah. Okey lah, sampai sini dulu makan kita tengah hari ni. Bukan tengah hari dah, petang dah ni. Kalau ada salah dan silap tu, harap maaf lah. Kan, petang-petang ni kadang merapu juga. Kita jumpa di lain kali. Assalamualaikum.